Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Tanpa berniat untuk mendahului mahkamah, saya berpandangan bahawa insyaAllah besok Yusuf Rota akan dibebas dan dilepaskan daripada pertuduhan memiliki senjata-senjata api dan juga dadah jenis ganja itu. Tetapi itu pandangan saya dan kenapa saya berpandangan semikian, tonton video ini sampai habis. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Insya-Allah besok debaran kita akan berakhir. Kita akan mengetahui keputusan sama ada Yusuf yang sedang dibicarakan atas pertuduhan memiliki dua pucuk senjata api tiruan dan juga dadah jenis ganja seberat 300 gram itu sama ada beliau ini kes beliau ada prima facie dan beliau akan diarahkan untuk bela diri ataupun pendakwaan gagal membuktikan kes itu ada prima facie lalu Yusof akan dibebas dan dilepaskan. Dan kita semua tahu yang Yusof Rotter ini telah ditahan tidak berapa lama selepas beliau mengemukakan senarai saksi untuk kes sama beliau ke atas Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan sepanjang perbincangan beliau yang berlangsung selama enam hari dan selepas ada dua penghujang bertulis, satu dari pihak pendakwaan dan satu dari pihak pembelaan, saya telah membuat satu conclusion tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di mana conclusion saya pada pandangan saya, sekali lagi tanpa berniat untuk mendahului mahkamah, saya berpandangan yang Yusof Rotter ini InsyaAllah akan bebas dan lepas besok kerana pada pandangan saya hujah pasukan pembelaan adalah lebih meyakinkan dan bagi saya pasukan pendawaan gagal untuk membuktikan secara tuntas betapa senjata api dan juga dadah itu memang merupakan milik Yusuf Rotter walaupun kedua-dua item tersebut berada dalam kereta Yusuf ketika dijumpai Kenapa saya cakap macam tu? Saya ada gariskan 8 perkara yang menjadi argumen saya dalam kes ini tuan-tuan dan sekalian. Yang pertamanya, yang ini paling penting. Maklumat yang diperoleh oleh pihak polis itu memang sangat-sangat detail. Atau boleh bertepat lagi, terlalu detail. Too good to be true. Terlalu lengkap. Dahlah call pukul 5 pagi. Kemudian si pemanggil itu yang awal nama, yang anonymous, dia kata, ok, ada sebuah kereta Nissan Tiana Putih, nombor plate PHM 6391, ok, fine, yang ni biasa. Diparkir di hadapan bangunan senada residences pun biasa juga di dalamnya ada item-item itu detail diberitahu dan di mana benda itu diletakkan terlampau detail tuan-tuan dan puan-puan sekalian sampai kita seolah-olah merasakan bahawa si pemberi maklumat itulah orang yang telah meletakkan item-item itu ke dalam kereta Yusuf Rotter. Nampak tak dekat situ tuan-tuan dan puan? Sebab kalau anda janji saya lah kan, anda kata kalau maklumat yang saya terima itu terlampau terperinci seperti itu, akan menimbulkan keraguan. Eh, engkau cakap macam kau tahu. Macam mana kau tahu benda tu terlampau Detail sangat, kenapa macam ni kau tahu benda tu ada dekat seat bawah itu ini sebagainya? Eh, dari macam pula kan? Dahlah pemberi panduan itu merupakan seorang yang awal nama, anonymous. Jadi, pada pandangan saya, benda tu good to be true ni memang kita kena ragui jugalah. Sebab macam terlampau detail sangat, tuan-tuan dan muzikan. Macam saya katakan, seolah-olah macam dia yang letakkan benda itu dalam ketisur foto itu. Betul tak? Itu yang pertama. Yang keduanya, yang ini mungkin bagi anda agak kecil. Tetapi bagi saya sangat-sangat besar kerana ini melibatkan penghujahan di mana kalau anda perhatikan dekat seksyen bagian atas penghujan bertulis pendawa ini dia kata apa dia kata dia telah menahan Yusuf Ratta dia nampak Yusuf Ratta datang ke kereta itu jam 9.25 pagi okey 9.25 pagi dia berlapak melambat pukul 5 pagi datang lebih kurang pukul 7 macam tu, lepas tunggu 2 jam pukul 9.25 pagi barulah dia nampak Yusuf pergi ke kereta dan dia terus tahan Yusuf pada ketika itu tetapi dekat bahagian bawah penghujan bertulis pendawa ini juga dia kata pula, dia hanya nampak pukul 7.25 pagi barulah ada lelaki iaitu Yusuf Rotter menghampiri kereta tersebut. Ada beza 2 jam dekat situ. Dekat bagian atas dia kata dia nampak Yusuf menghampiri kereta pada jam 9.25 pagi. Dekat bawah dia kata dia nampak Yusuf menghampiri kereta jam 7.25 pagi. Benda ini pada pandangan saya tidak boleh terima tau. Sebab inilah penghujahan bertulis. Penghujahan ini data dan faktanya kena tepat. Kalau ada perbezaan yang begitu ketara sampai 2 jam kat situ, benda itu boleh digunakan oleh pihak lawan, dalam kes ini pihak pembelaan, untuk argue. Eh, kau tengok macam mana pula kau punya fakta salah kat situ. Kejap pukul 9, kejap pukul 7. Nampak kat situ, tuan-tuan sekalian. Jadi di situ pun merupakan satu perkara yang bagi saya boleh menyebabkan hujah pihak pendakwaan ini ditolak secara teknikal. Itu yang kedua. Yang ketiganya, ah ha, yang ini merupakan premis utama pasukan pembelaan Yusuf Rota ketika perbicaraan iaitu isu akses kepada kereta. Yang ini kita pecahkan kepada beberapa item. Yang pertamanya, kereta Yusof Rota ini bukan diparkir di dalam kondominium. Kalau parkir dalam kondominium, dia cerita. Tetapi diparkir di luar kondominium, di tepi jalan yang boleh diakses oleh ribuan orang di mana-mana saja dekat kawasan itu, semua orang boleh akses kereta tersebut. Tak ada masalah pun. Apatah lagi di tepi jalan itu, tidak ada CCTV yang menghala ke kereta tersebut. Jadi, everybody can access that car easily termasuklah mereka yang berkemungkinannya memecah kereta tersebut dan memasukkan barang-barang tersebut dalam kereta Yusuf dengan tujuan untuk memperangkap beliau. Dan kemudiannya, ini dibuktikan lagi dengan kegagalan Yusuf Rata untuk buka kunci kereta beliau menggunakan remote seperti biasa. Dan kita semua tahu tuan-tuan dan sekalian, kalau kita gagal gunakan remote kereta kita, dia dua kemungkinan saja. Nombor satunya, remote kereta kita itu bateri nak habis. Yang keduanya, sistem pengunci kereta kita itu telah ditempel telah diubah ataupun telah dirosakkan hasil daripada orang nak cuba pecah masuk dua ini sahaja penyebab salah satu ketika kita tak boleh buka kunci kereta kita menggunakan remote kereta kita dan kemudiannya pihak pendakwaan juga gagal establish yang Yusuf buka kereta itu sebab kalau kita ingat lagi penghujan oleh pihak pendakwaan dia kata Yusuf buka kunci kereta itu selepas dia gagal buka remote dia pergi ke bahagian passenger depan pintu passenger depan dia buka pakai kunci Which is benda itu tak betul. Sebab dah diestablishkan betapa kereta Nissan Tiana itu seperti mana kereta-kereta moden di bahagian passenger depan punya pintu itu mana ada lubang kunci. Jadi macam mana kau nak katanya Yusuf boleh pergi dekat bahagian depan pintu passenger itu kan untuk buka kunci pakai kunci manual. Tak boleh sebab tak ada lubang kunci. Lubang kunci cuma ada dekat pintu driver sahaja. Di situ pun pihak pendawaan gagal establish yang Yusuf buka kereta itu. At the first place Jadi Isu akses kereta itu Merupakan satu perkara Yang sangat-sangat besar sebenarnya Yang bagi saya Keraguan berkenaan dengannya Memang telah berjaya Dicapai oleh pihak pembelaan Dan pihak pendakwaan Gagal Untuk buktikannya Yusof Ada akses Untuk buka kereta itu Ketika Beliau diminta Pembedaan oleh pihak polis Pada ketika itu Itu yang ketiga Yang keempat Yang penting Perjumpaan ganja Di bahagian seat belakang Dekat bahagian Aku tak tahu apa Dalam seat belakang tu kan Dia buka seat belakang Ada dekat ganja tu hanya berlaku selepas kereta itu dibawa ke IPKKL Yang ini kita semua tahu Yusof Rotter pada ketika kereta beliau dijumpa dekat depan konduk itu Mereka jumpa senjata api dekat bagian seat bawah Passenger tu kan Passenger depan tu Dan kemudian Yusof Rotter telah digari Dibawa oleh pihak polis Menggunakan kereta nisantiana ha itu Pergi ke IPKKL Kereta tersebut telah dipandu oleh seorang anggota polis lain Yang turut serta dalam serbuan tersebut Dan hanya dekat IPKKL pihak polis dilaporkan telah menjumpai dadah tersebut selepas mereka buka seat belakang itu. Dan yang bestnya, ketika penggeledahan itu dibuat, CCTV dekat kawasan tersebut rosak. Tidak berfungsi. Maknanya tidak ada sebarang bukti video yang pihak polis telah menjumpai dadah tersebut dalam kereta Yusuf. Yang ada cuma testimoni mata sahaja oleh mereka yang ada dekat situ. Dan benda ini sebenarnya merupakan satu keraguan yang sangat-sangat besar. Sebab benda ini penting tau kena ada bukti yang polis menjumpai bahan-bahan tersebut dalam kereta tersebut, bukti video kena ada. Dan berdasarkan kepada testimoni dan juga penghujahan, didapati tidak ada sesiapa pun yang membuat rakaman video secara manual menggunakan handphone ke apa apakah ketika penggeledahan itu dibuat. Ini merupakan satu pelanggaran SOP bang. Benda ni kalau nak kau nak geledah kereta orang ke apa-apa kan, kau kena ada bukti yang kau geledah benda itu mengikut SOP. Tetapi sekarang ni CCTV pun rosak, tak ada siapa rakam video. So macam mana cerita dia? Di situ terdapat keraguan bagaimanakah ganja itu dijumpai. Dan inilah yang telah menjadi argumen pihak pembelaan dan Yusuf sendiri pun tidak menandatangani sebarang borang yang mengesahkan penjumpaan barang-barang tersebut dalam kereta beliau. Baik. And then kemudiannya, selepas itu pun pihak polis telah melakukan satu critical error pada pandangan saya iaitu mereka tidak buat ujian cap jari. Nampak? Mereka tak buat ujian cap jari termasuklah dekat kawasan-kawasan licin yang rata termasuklah dekat door handle kereta, ataupun dekat senjata api yang dijumpai atau di mana-mana saja kawasan yang berkemungkinannya ada cap jari boleh melekat. Nampak tak dekat situ tuan-tuan sekalian? Kalau tak lakukan cap jari, macam mana mereka nak kaitkan senjata api dan juga dadah itu merupakan milik Yusuf? Kalau lah mereka buat oh, kata apa, ojah cap jari dekat pistol contohnya kan? tengah tengok, -tengok pap cap jari Yusuf dekat situ, Ah time tu bila lah macam mana pun tak boleh. Sebab cap jari kau ada dekat situ. Masalahnya mereka tak buat pun ujian cap jari. Sedangkan ujian cap jari itu merupakan satu-satunya benda terpenting untuk membolehkan mereka menyaikkan Yusuf sebagai pemilik barang-barang yang telah dijumpai itu. Tetapi kalau mereka tak buat, then memang tak ada evidence lah. Satu-satunya kaitan yang mereka boleh buat terhadap Yusuf dan juga barang-barang itu ialah hakikat betapa barang-barang itu dijumpai dalam kereta Yusuf. Itu saja. Dan benda itu seperti mana yang telah saya sebutkan dalam poin terawal, ianya sebenarnya merupakan satu poin yang agak longgar. Sebab kereta Yusuf ini memang dapat diakses oleh sesiapa sahaja pada pagi tersebut kan. And then kemudiannya, yang ini bagi saya tuan-tuan sekalian merupakan satu perkara yang sangat-sangat penting. Kegagalan pihak pendakwaan untuk membawa si pemberi maklumat itu sebagai salah seorang saksi. Kegagalan mereka untuk mendedahkan siapakah orang anonymous yang telah memberikan tip berkenaan dengan dadah dan juga senjata api dalam kereta Yusof Rata itu. Sebab benda penting tau. Macam mana saya telahkan pada awal-awal tadi, maklumat yang belum berikan itu adalah sangat-sangat detail. Jadi kalau maklumat itu sangat-sangat detail bermaksud orang itu tahu by heart benda itu memang ada dalam kita Yusuf dan testimoni orang ini adalah sangat-sangat berguna untuk membantu pasukan pendawaan. Lagipun, kalau anda biasa tengok cerita-cerita orang putih ke cerita penyesatan penyiasatan ke apa-apa ke, polis jarang mengambil maklumat daripada pemberi maklumat yang tidak dikenali. Sebab ialah nombor satunya kita takut pemberi maklumat itu merupakan orang yang memang penjenayah yang hendak memerangkap pihak polis ke apa-apa ke dan yang keduanya, benda ini untuk mengelakkan sumber pihak polis itu terbazir begitu saja. Tak naklah bazirkan masa pihak polis, tak nak bazirkan dia punya resources dan sebagainya. Jadi biasanya polis hanya akan bertindak berdasarkan kepada pemberi maklumat yang mereka kenal dan percaya. Memang jarang sekali anonymous tuan-tuan dan perempuan sekalian. Jadi berdasarkan kepada perkara itu, ada satu perkara yang sangat-sangat ajaib bila pasukan pendawaan gagal untuk mengemukakan si pemberi maklumat itu sebagai seorang saksi dalam perbicaraan ini sedangkan macam saya katakan tadi kalau dia datang sebagai saksi testimoni dia memang sangat-sangat berguna sebab kita nak tahu juga macam mana kau tahu dengan detail ada senjata sekian-sekian dekat mana diletakkan dan juga ada dadah diletakkan dekat mana-mana dalam kereta Yusuf Roteri ini kita nak tahu macam mana engkau tahu dengan begitu terperinci nampak tak dekat situ tuan-tuan lawaskan -tuan tetapi itulah pihak pendawaan gagal untuk bawa orang ini sebagai saksi Maka itu sebenarnya sedikit sebanyak telah melemahkan kes pendawaan lah kalau kan. Kemudiannya selepas membaca kedua-dua perhujuan bertulis. Perhujuan bertulis oleh pihak pendawaan dan juga oleh pihak pembelaan. Saya mendapati, ini pada pandangan saya lah eh. Saya mendapati hujah pasukan pembelaan lebih kuat dan juga lebih reasonable tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab pasukan pembelaan tanpa saya nak nampak macam bias ke apa-apa ke. Tapi pada pandangan saya, pasukan pembelaan did a very good job untuk mengaitkan keadaan circumstantial, benda-benda yang memang awak fikir betul juga kan, Haha, betul juga kan, Haha, betul juga macam mana benda jadi macam tu kan sebab tugas pasukan pembelaan ialah untuk menimbulkan keraguan terhadap argumen pihak pendawaan dan berdasarkan kepada pembacaan saya dan juga penelitian saya terhadap perjalanan perbicaraan saya dapati pasukan pembelaan telah melakukan tugas itu dengan baik mereka telah berjaya argue berkenaan dengan maklumat yang diperoleh mereka berjaya argue berkenaan dengan akses kereta itu mereka berjaya argue berkenaan dengan penjumpaan dadah dan sebagainya dalam kereta esok. Mereka telah berjaya argue berkenaan dengan apa nama begitu terperinci maklumat yang diperoleh pihak polis sampai macam too good to be true. Mereka berjaya argue mengapakah polis tidak melakukan SOP yang sewajarnya untuk menjalankan siasatan terhadap pembuktian sama ada senjata dan juga dadah itu milik Yusuf ataupun tidak. Mereka telah berjaya berdasarkan kepada circumstantial telah berjaya membuktikan begitu banyak sekali keraguan dalam kes ini. Manakala pihak pendakwaan pula, saya dapati mereka hanya menggunakan testimoni, tidak menggunakan hujah yang betul-betul konkret ataupun orang kata apa, bukti yang betul-betul solid untuk menunjukkan betapa, ok fine, ini memang isu orang tu punya. Mereka tak buat fingerprint swap, mereka tidak ada bukti video, mereka tidak ada rakaman CCTV, mereka tidak ada bukti tentang akses kereta. Dan yang paling best sekali, kalau anda bacalah sebanyak 54 buku surat penghujan bertulis mereka, penghujan bertulis itu hanya dipenuhi dengan presiden-presiden ataupun duluan-duluan daripada kes-kes terdahulu yang pada pandangan saya lah kan. Macam banyak yang tidak begitu kena mengena dengan kes Yusuf Water pada ketiga ini. Memang betul, memang ada duluan. Tetapi duluan ini lebih kepada untuk menentukan sebenarnya mereka ini boleh bawa kes ini atau tidak. Tetapi at the end of the day, sekiranya kalau pihak pembelaan berjaya menimbulkan keraguan terhadap apa yang mereka bawa itu, maka kau bawa duluan macam mana sekalipun, minta tak jadi bang masalahnya. Tetapi itulah pada pandangan saya, hujah pihak pembelaan itu lebih meyakinkan. Mereka lebih banyak gunakan circumstantial evidences manakala pasukan pendawaan lebih fokus kepada testimoni dan juga kepada duluan-duluan itu sahaja. Tidak ada sebarang bukti dan juga hujah yang begitu lengkap serta tuntas untuk menguatkan kes mereka. Itu pandangan saya, tuan-tuan dan selan. Jadi secara umumnya, selepas saya mengikuti dengan rapat perbicaraan ini, membaca penghujan putus oleh kedua-dua pihak, saya telah membuat satu rumusan pada pandangan saya. pasukan pendawaan, dia gagal untuk membuktikan secara tuntas kaitan antara Yusuf Rotter itu dengan senjata api serta dadah yang telah dijumpai. Melainkan yang hakikatnya kedua-dua item tersebut dijumpai dengan ketua Yusuf. Itu saja Polis gagal untuk buktikan ada cap jari dekat senjata itu. Polis gagal buktikan bahawa Yusuf merupakan pemilik barang-barang itu. Even kalau ikutkan ujian air kencing Yusuf pun negatif tuan-tuan dan sekalian. Hujan air kencing pun negatif. Jadi, obviously, tuan-tuan dan wakil pihak pendawaan pada pandangan saya memang tidak berjaya untuk buktikan yang senjata-senjata api ini merupakan milik Yusuf Rata. Dan benda ini sebenarnya merupakan elemen yang terpenting dalam pembicaraan ini. Sebab at the end of the day, pendawa ini adalah bertujuan untuk membuktikan yang Yusuf Rata ini merupakan pemilik senjata api itu serta memiliki dadah seberat 300 gram dan Yusuf boleh dicash atas tuduhan memiliki kedua-dua item tersebut. Tetapi itulah benda-benda itu gagal dibuktikan oleh pasukan pendawaan. Itu saja. Manakala pasukan pembelaan macam saya sebutkan tadi telah berjaya menjalankan tugas mereka menimbulkan keraguan-keraguan yang membuatkan bukan sekadar bagi saya bukan sekadar mahkamah pun fikir tetapi kita sebagai rakyat dua pun fikir juga ish haa -ha lah betul lah kan macam tak kena je semua ni tetapi itulah dia tuan-tuan sekedar ini merupakan pandangan saya saja saya tidaklah berniat untuk mendorong mahkamah. Dan obviously, oleh kerana mahkamah kita ini tidak ada sistem juri lagi macam dulu, maka pandangan-pandangan saya berkenaan hal ini tidak bersifat subjudis. InsyaAllah dia tak subjudis. Sebab saya yakin yang amat arif hakim lebih bijak berbanding dengan saya dan of course yang amat arif hakim, dia tidak akan terbuai dengan sekadar hujah daripada YouTuber seperti saya ini. Yang arif hakim hanya akan menentukan keputusan beliau berdasarkan kepada bukti-bukti penghujan punjuhan yang dekat testimoni-testimoni yang telah beliau peroleh sepanjang enam hari perbincaraan termasuk penghujahan bertulis oleh kedua-dua pihak. Jadi, saya yakin dan percaya insyaAllah pada pandangan saya Yusuf Rati ini berkemungkinannya akan bebas dalam lepas besok. Tetapi saya boleh saya silap tuan-tuan dan sekalian. Pandangan saya tak semestinya sama dengan pandangan hakim. Tetapi macam saya sebutkan juga semalam dan juga beberapa hari lepas, walaupun Yusuf Rotek ini bebas dan lepas, ada kemungkinan yang Yusuf Rotek ini boleh ditahan semula di bawah langkah-langkah pencegahan khas. Ianya akan berlaku ataupun tidak. Wallahualam bisawab. Kita sama-sama nantikan besok hari tuan-tuan sekalian di hadapan Mahkamah Tinggi. Kita tengok apa cerita dia. Jumpa anda di sana. Saya akan buat liputan di tempat kejadian insya-Allah. Tetapi itulah sekali lagi kita doakan yang terbaik sebab at the end of the day kita kena ingat satu perkara saja. Jangan dilupakan kata-kata keramat tulisan Hamzan ini. Saya tak reply apa-apa tetapi dia cakap macam tu. kita dengar je lah ya. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang. Sampai Abang Jamil mampus.